kumpulan sasaran. Dalam konteks ini, kumpulan sasaran kita adalah usahawan-usahawan BMKS. Saudara dan Sadari uh, saudari, tahun ini Malaysia merupakan pengurusi ASEAN. Dan uh, Sebuah sehubungan dengan ini, POSCO melalui SEMIKO akan menganjurkan ISIMI Venture at ASEAN yang akan diadakan pada 16 hingga 18 Oktober 2025 di Maitek, Kuala Lumpur. SME Venture in ASEAN merupakan pameran perdagangan utama dan platform serantau yang membantu usaha-usaha PMKS Malaysia mendepusi menembusi pasaran ASEAN. Okay. Platform ini memberi ruang pasaran yang lebih luas melalui pameran bisnis to business dan bisnis to customer. Sesi go Asian biz match dan dengan pembeli yang berkelayakan Forum mengenai ESG dan integrasi kelestarian Serta ASEAN-ISIMI Forum yang menampilkan peluang perdagangan masyarakat Selain memperkenalkan produk keluaran usahawan Malaysia Acara ini akan turut menumpukan kepada sektor yang berimpak tinggi Seperti elektrik dan elektronik, ruang angkasa, minyak dan gas bioteknologi, teknologi peranti, perubatan teknologi halal pertanian pintar, ekonomi hijau, dan mobiliti. Justru saya menjemput semua yang hadir usahawan-usahawan di Sapa ini untuk turut menyertai ISMI Venture Aid ASEAN ini dalam menghubungi sekretariat kita. ISMI yang bajunya sama seperti saya pada hari ini. Jadi tanya mereka bagaimana kita dapat um, apa ini menyertai um, uh, Program ini seterhana, seterhana. Minggu lepas Saya telah menyampaikan Anugerah Swiss Innovation Challenge Ianya dianjurkan oleh um, University Daripada negara Switzerland Dengan uh, kerjasama SMB Bank dan beberapa lagi Rakan strategik Di Malaysia Cara tahunan yang telah dilaksanakan Kali kedua tahun ini 250 penyertaan Dari seluruh negara yang hebatnya, yang istimewanya juara keseluruhan yang mewakili Malaysia ke Switzerland nanti ke hujung tahun ini ke Switzerland untuk ke uh, pitching peringkat antarabangsa, peringkat akhir pemenang itu daripada Sabah daripada Kutawu yang berjaya tampil dengan satu inovasi dalam peranti uh, uh, perubatan ini saudara apa yang saya sampaikan ini kita boleh berjaya dimanapun kita boleh berada di kah di Apinapin, Binkurna di Sabah atau di luar Sabah kadang-kadang kita melihat oh, kita mesti di Sabah saja tidak, saya tidak um, bersetuju uh, kejayaan itu tidak ada sempadanya harus terbuka kalau tidak berjaya di Malaysia kita boleh berjaya di luar Malaysia banyak usahawan daripada Sabah ini yang berniaga di luar Malaysia jadi saya sebut ini sebagai satu inspirasi kalau usahawan muda dari Kota Belud boleh berjaya dengan menemukan syarikat di Kuala Lumpur kenapa kita yang berhimpun pada hari ini tidak boleh berjaya malah dengan kehadiran dan kebersamaan kita pada hari ini menerima grant itu sudah menjadi satu sebahagian daripada kejayaan saudara-saudari dan saya berharap kejayaan uh, saudara-saudari ini boleh menjadi inspirasi kepada usahawan-usahawan yang lain Saudara-saudari sebelum saya mengakhiri ucapan ini saya ingin uh, menyatakan bahwa Kerajaan Madani melalui Posko dan Simekong akan terus meminta untuk memperkasa usahawan di Sabah dan di Sarawak. Saya menyuruh kepada semua usahawan agar merebut peluang, memperkukuh daya saing, meningkatkan inovasi dan memanfaatkan sokongan yang telah disediakan. Setelah dan sedari di bawah dasar pandang ke dalam negara yang saya sebutkan tadi, kita memberi tumpuan besar kepada aspek pembiayaan dan aspek bimbingan di Sabah dan Sarawak. Sebab itu kita membuka pejabat institut keusahawanan negara di Pinampang ini di Sabah pada bulan pada tahun 2023. Kemudian di Sarawak di Kuching juga pada tahun 2023. Selama ini kemudahan-kemudahan ini hanya ada di Kuala Lumpur, ada di Cyberjaya. Tapi di bawah dasar saya pastikan agensi ini datang ke Sabah. Melainkan agensi itu sudah ada di bawah kerajaan Sabah Dan susulan perbincangan dan kerajaan Sabah tidak ada halangan untuk agensi ini membuka pejabatnya, mengadakan programnya Maka kita telah buat dan kita lantik pemimpin-pemimpin usahawan daripada Sabah dan Sarawak Untuk di dalam agensi ini Sebab itulah pada tahun ini sahaja di bawah program-program berkaitan bimbingan dan latihan di Sabasnya, ya, setakat Ogos 2025 kita sudah melatih 20.901 orang usahawan satu jumlah yang begitu besar kalau dilihat berasaskan kepada negeri-negeri dari segi pembiayaan setakat 31 Ogos 2025 Koskop melalui tujuh agensi pembiayaan telah menyalurkan 685 juta 275 621 ringgit ataupun 685 perpuluhan 27 juta kepada 39.485 usahawan dan koperasi di Sabah setakat ini. Setakat Kongres kita ada beberapa bulan dan sudah sepuluh empat bulan lagi. Mudah-mudahan dapat melunjak. Sasaran saya itu sampai satu miliar tetapi bergantung kepada usahawan-usahawan dan koperasi. Tahun lepas pencapaian kita Kosko dan tujuh agensi pembiayaan ini 813 juta ringgit lebih kepada 53 ribu lebih usahawan dan koperasi di Sabah mendapat pembiayaan termasuk geran-geran daripada kementerian dan agensi-agensi kita satu jumlah yang begitu besar karena kita ada fokus dan kita ada dasar yang kita laksanakan untuk Malaysia Timur Saudara-saudari Saya juga ingin uh, Minta kerjasama kepada semua Syarikat, usahawan yang hadir Yang menerima keran Untuk war-warkan HPMKS kita Tidak jauh Hanya 2-3 menit jalan kaki daripada uh, Sini Di pejabat Isimikop Sabah Yang telah dipindahkan di uh, Binampak Karena di negara kita, kita mempunyai lebih 50 agensi dan jabatan yang terlibat dalam pembangunan keusahawan Hanya 10 agensi saja diletakkan di bawah kementerian Agensi-agensi selebihnya diletakkan di pelbagai kementerian Tetapi sekretariatnya, penyelarasnya adalah ISMECO Sekarang Rizal adalah ketua sekretariat untuk menyelaraskan apa ini program-program keusahawanan jadi kalau kita boleh bawa usahawan itu, rakan-rakan kita usahawan lain berurusan dengan isimiko, -E mereka ada dipanggil main asis ataupun pusat sehenti maklumat maklumat berkaitan PMKIS tidak perlu lagi round 50 agensi jabatan jadi -E sudah boleh mendapatkan maklumat asas mengenai dengan program-program termasuk pembiayaan latihan dan bimbingan, akses pasaran, dan sebagainya di ISIMIKO. Hampir case yang juga kita perkenalkan di Sabah sejak bulan 5 yang lepas. Selama ini, kemudahan hampir case ini hanya ada di Kuala Lumpur. Di bawah fokus tadi, dasar tadi kita bawa ke Sabah, kita bawa ke Sarawak supaya ada hari-hari bertemu pelanggan seperti ini. Supaya pesawat mendapat uh, maklumat uh, pada kadar yang segera dan cepat melalui isi mikro kita. Saudara-saudari, rasanya tidak perlulah saya uh, berucap lebih panjang lagi, cukuplah untuk saya mengucapkan tahniah kepada semua usahawan yang mendapat grant di bawah BIP dan juga di bawah BIP Plus, dan semoga kejayaan saudara-saudari ini menjadi mencetus motivasi dan inspirasi kepada usahawan kita. Mungkin yang lain itu merasa mau putus asa. Susah dapat grant, banyak kriteria, tapi kalau saudara-saudari pulih mereka juga sebenarnya boleh. Nah, jadi sama-sama kita saling memotivasi uh, sesama uh, kita sebagai usahawan BKS di negara kita khususnya di Sabah. Saya terbuka untuk teguran, kritikan, cadangan. Cadangan B Plus ini pun lahirnya daripada sahabat, lahirnya daripada liva turus kita, lahir daripada keinginan kita untuk uh, membangunkan sahabat dan sarawak supaya tidak ada lagi perasaan sahabat ini paling ya. paling muncit dapat perkhidmatan kementerian. Sekarang ini saya mau sahabat dan sarawak antara yang dapat fokus tambahan daripada kementerian ini. Sebab itu kadang-kadang ada yang bertanya kenapa pindahkan isi mekop ke Pinampang kawasan yang banjir. Dan saya katakan kalau agensi itu tidak merasai cabaran kesusahan usahawan yang selalu berdepan dengan banjir, mana mungkin agensi ini dapat memahami kepayahan orang setiap kali banjir dan kosnya. Jadi kita mulakan dengan kita menjadi sebahagian daripada pengalaman itu Dan paling penting kita mau hari-hari Tetapi dengan ini saudara-saudari Bila pegawai-pegawai kita dan agensi kita Melalui cabaran dan pengalaman itu yakinlah Apa yang usahawan rasa Mereka juga sudah rasa Dan mereka boleh tampil dengan inisiatif yang lebih baik Sekiranya seorang sahabat ada cadangan yang melibatkan dasar yang boleh uh, diperkenalkan maklumkan kepada saya boleh berjumpa dengan saya dan kita sama-sama lihat dan berusaha bagaimana ini dapat dimasukkan dalam dasar kerajaan sokongan yang menjadi dasar kementerian, dan juga uh, skim ataupun inisiatif yang kita boleh perkenalkan untuk tahun-tahun yang akan datang sekali lagi saya ucap tahniah kita jumpa lagi selamat maju jaya selamat uh, berniaga saya doakan kejayaan saudara-saudari bisnis terus berkembang jangan lupa bayar zakat jangan lupa bayar cukai karena kita mau um, lebih ramai lagi yang menerima manfaat dan sumbangan sumbangan saudara-saudari kepada kerjaan terima kasih tahniah salam sehat